Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah kita lagi dalam sesi pembelajaran kita ni di pekoh tahun 4 ni. Minggu ni tajuk yang diberi baru ni hari al-ayyamul lati yuqrahu fiha shaumu au yuhramu fiha shaum. Surah 29 tu. Pelajaran yang ke hadi asyar yang ke-11, hari yang makruh puasa dan haram puasa. Patutnya memang lepas lagi ni makruh ni Ustaz tengah tu. Tak, hari yang makruh tu Ustaz tengah anda baru ni pulak lah, pulak pulak. Biar faham makna makruh. Makruh ni maknanya diberi pahala jika kita tinggal. Tak, makruh ni maknanya beri pahala jika kita tinggal, tapi tidak berdosa jika kita buat. Kalau kita buat tak dosa, itu makruh. Kalau kita tinggal dapat pahala, tapi maknanya baik tinggal lah. Kita tengok apa dia yang makruh puasa ni. Yang pertama dia kata, jangan rekah ni makruh, sebab kita nak pergi pada haram ni. Haram lebih penting yang gini. Yang pertama dia kata, makruh puasa pada hari Jumaat sahaja. Hari Jumaat sahaja. Sahaja tu ya. Ya ruksor sekali tau. Bukan makruh puasa hari Jumaat. Makruh puasa hari Jumaat sahaja. Hari lain tidak puasa pun. Tau. Hari Senin yang sunat tu. Hari Khamis yang sunat tidak puasa pun. Tidak puasa hari Jumaat. Jadi makruh. Yang kedua, makruh puasa hari Sabtu sahaja. Kalau campur Sabtu Ahad ke Sabtu Jumaat ke lain lah. Ni hari-hari lain tak puasa pun. Hari Isnin kami tak puasa, nak puasa hari Sabtu je. Makruh. Yang ketiga, makruh puasa sepanjang tahun. Puasa sokmur. Tak betul-betul puasa sokmur tau. Makan malah je. Lepas tu puasa. Puasa sokmur. Makruh. Selain tu, Ghairul Adil tu selain pada hari raya. Raya dah puasa lah, haram lah. Tapi hari lain dipuasa sokmur. Makruh. Sebab tidak digalakkan juga untuk kesihatan kita lah. Kata sebab ada yang beritahu sebaik-baik puasa ialah puasa Nabi Daud. Puasa Nabi Daud puasa berselang satu hari. Puasa sehari buka sehari. Puasa sehari buka sehari. Puasa Nabi Daud. Paling hebat dah tu. Puasa Nabi ni paling hebat dah tu tau. Jadi kalau kita lebih pada Nabi tu, jadi pelik-pelik lah kita ni tau. Yang keempat tu, makruh puasa hari yang diragui. Yang musyaki. Hari yang diragui. Biasanya dekat-dekat nak sehari dekat nak puasa tu lah. Sehari dekat nak masuk bulan Ramadan tu. Lepas tu dia panggil hari yang diragui. Sebab tu lah kita tidak disuruh puasa pun. Hari dekat nak raya tu tau. Contohnya petani nak tengok anak bulan. Kalau esok nak masuk satu Ramadan dah, maknanya hari ni tu tidak disuruh puasa pun, makruh. Itulah rasa tu kita tengok pada hari yang haram puasa pula ni. Tak. Ustazah Zana pun ada pergi makna dah tu. Jadi ustaz nak terang ajalah. Yang kelima tu dia kata haram puasa seseorang perempuan yang telah bersuami tapi tanpa kebenaran suami dia. Haram puasa seorang perempuan yang telah bersuami dan tidak dibenarkan oleh suaminya. Kalau nak puasa maknanya kalau rasa suami dia izin tak apalah. Biasanya izin je lah, biasa tau. Tapi kalau suami dia kata jangan puasa, maknanya puasa ni puasa sunat lah ni. Maknanya tidak boleh puasa lah. Tapi kalau puasa wajib, tak perlu minta izin lah. Tak, sebab Allah SWT suruh. Terlebih besar daripada suami tau. Yang keenam, haram puasa. Mukallaf tu kat tahu mukallaf lah. Haram puasa kat tahu mukallaf. Mukallaf ni maknanya balik dan berakal. Dah mukallaf tu. Orang balik dan orang berakal. Saumul Idi. Idaini. Puasa pada dua hari raya. Haram berpuasa pada dua hari raya. Dia itu hari raya haji, wahuma Idul Fitri wa Idul Adha.
dah iaitu hari raya Idul Fitri Idul Adha. Memang ada ketahu bakal dok ni dok. Haram puasa ada hari raya. Hari raya Idul Fitri sehari jelah. Haram patu. Yang kedua tu hari raya kedua tu boleh boleh puasa dah. Tau. Tapi atas kita lah kadang-kadang orang tak mau puasa lagi. Tau, puasa puasa sunat 6 hari tu. Tak apalah. Tapi hari raya pertama tu haram. Tau. Ya, hari raya kali kira sehari je. Tak. Oh, kita orang Melayu yang kadang-kadang gaya lama tau. Dia gaya sungguh sehari je lah. Wa Idul Adha dan hari raya Idul Adha. Hari raya kurban. Hari raya haji. Apa kena lah. Tak. Dua hari tu. Lepas tu yang ketujuh ni. Oh, ni. Lepahai kot ni. Payuh Ramusam fi ayam tasyrik. Haram puasa pada hari tasyrik. Tasyrik pagi ya ya 3 hari hari tasyrik. Tasyrik ni 3 hari dah. Kena ingat depan dia kata fi ayami. Ayam tu maknanya jamak. Jamak pada yaumum. Jamak ni maknanya banyaklah. Maknanya 3 hari. Jadi hari tasyrik ni dia tu berapa? Bila dalam hari tasyrik ni? 11, 12 dan 13 Zulhijjah. Tulis sikit tu 11, 12 dan 13 Zulhijjah dia panggil hari tasyrik. Oh, hari raya Idul Adha tadi 10 Zulhijjah. Dah? Ha, 10 Zulhijjah. Hari raya Idul Fitri 1 Syawal. Jadi kalau kira semua sekali berapa hari haram puasa ni? Berapa hari? Bila berapa hari? Berapa hari? 5 hari. Hari raya Idul Fitri sehari, Idul Adha sehari 2 hari. Atau hari tasyrik 3 hari. Jadi 5 hari. Tak, 5 hari haram puasa. Hari lain tidak haram lah. Tak. Jadi agak boleh jelas bakal tu. InsyaAllah kita sesara ni hari yang makruh dan haram puasa ni. Jadi dia tak rasa faham lah kedah tu. Hari tasyrik ni kok orang faham sikit. Hari raya ni orang faham lah kedah, haram puasa. Hari tasyrik ni dia kena ingat lah. 11, 12 dan 13 ni je. Hari orang Melih. Orang raya korban tu lah. Hari orang Melih lembu baru ni tu. Tapi itulah. Kita rasa, tak rasa setakat tu lah dulu. Untuk hari ni. Jadi kita insyaAllah kita jumpa lagi pada tajuk yang muka surat 30 tu, iaitu hari yang di apa ni, keadaan yang dibolehkan berbuka puasa tu. InsyaAllah jumpa lagi lah. Sebab masa pun tu kadang kita panjang sangat tak boleh kok. Jadi tak sudah dengar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.